Shalom teman-teman sekalian, salam berkah dan salam sejahtera saya ucapkan. Selamat bertemu sekali lagi, semoga saudara-saudari semua sehat dan ceria di dalam Tuhan. Hari ini kita masuk ke dalam sesi yang ketiga, siri memimpin seperti Yesus. Dan ini adalah berkenaan dengan memimpin di dalam krisis sebagai seorang pemimpin. Kita semua akan menghadapi krisis, kan saudara-saudari? Tidak ada yang terkecuali. Persoalannya, bagaimana kita mengendalikan krisis sebagai seorang pemimpin. Ada satu ketika, para murid Yesus turun ke tasik menaiki perahu untuk menyeberangi tasik itu ke Kapernaum. Dan ini adalah setelah Yesus melakukan mukjizat, pelipat gandaan makanan kepada 5,000 orang dengan 5 roti dan 2 ikan. Nah, di dalam Yohanes 6, 16, 21, setelah senja hari, para murid Yesus turun ke tasik. Mereka menaiki perahu menyeberangi tasik itu ke Kapernaum. Hari sudah gelap, namun Yesus belum pulang mendapatkan mereka. Ketika itu tasik mulai bergelombang kerana angin bertiup kencang. Setelah para murid Yesus berkayuh 3 atau 3,5 batu, mereka terpandang dia berjalan di atas air ke arah perahu mereka. Lalu mereka pun ketakutan. Tetapi Yesus berkata kepada mereka, "Jangan takut, aku Yesus." Barulah mereka mahu menyambutnya naik ke perahu. Pada saat itu juga tibalah perahu itu ke tempat yang dituju. Saudara-saudari, kepimpinan seseorang akan dibuktikan di dalam ribut dan gelombang. Pemimpin yang extraordinary akan mencari makna di dalam krisis. Peluang sebeginilah yang akan menjadikan kita pemimpin yang lebih kuat, lebih matang dan lebih confident ataupun lebih yakin. Tuhan akan menggunakan krisis untuk membentuk kita, kan saudara-saudari? Masa gelap dan ribut inilah yang akan memberikan kita peluang untuk merefleksi nilai hidup kita dengan lebih mendalam. Kita mampu merefleksi falsafah kepimpinan kita ataupun our leadership philosophy, dan juga peluang untuk kita merefleksi tujuan kepimpinan kita dan sebagainya. Dan hari ini mungkin kita boleh merefleksikan soalan-soalan sebegini. Apakah panggilan Tuhan yang sebenarnya di dalam hidup kita? Nah, saudara-saudari, di dalam firman Tuhan yang pendek ini, ada 3 skill yang Yesus modelkan kepada murid-muridnya di dalam menghadapi ribut dalam kehidupan mereka. Yang pertamanya ialah memimpin dengan melibatkan orang. Engage the people. Yesus melibatkan murid-muridnya di dalam krisis. Yesus dan murid-muridnya bersama di dalam bot semasa ribut berlaku. Ya, mukjizatnya ialah Yesus berjalan di atas air untuk bersama dengan murid-muridnya. Tetapi perspektif yang penting yang mahu saya sampaikan, yang mahu saya kongsikan di sini ialah Yesus bersama dengan murid-muridnya di dalam krisis. Sebagai seorang pemimpin, kita harus melibatkan diri secara konstruktif dan sensitif di dalam krisis supaya kita dapat menolong mereka menemui makna di dalam krisis. Maksudnya kita mendengar, kita menenangkan, kita menolong mereka untuk melihat kepada Tuhan. Dan yang keduanya ialah Yesus memodelkan kita untuk memimpin dengan keyakinan. Yesus tidak takut kepada ribut yang berlaku pada ketika itu. Teman-teman sekalian, leaders rise above fear and pain. Maksudnya sebagai seorang pemimpin kita harus naik ke atas ketakutan, kesakitan ataupun kesengsaraan kita. Yesus bercakap dengan yakin kepada murid-muridnya. Yesus mengatakan, "Jangan takut, aku Yesus." Bagi kita, saudara-saudari, keyakinan kita sebagai seorang pemimpin adalah di dalam Yesus Kristus. Apabila kita tahu sumber kekuatan kita datangnya daripada Tuhan, dengan secara natural, kita akan bercakap dengan penuh keyakinan ataupun confident. Kita akan bercakap dengan penuh keterbukaan. Kita akan bercakap dengan penuh kedamaian. Kita akan bercakap dengan penuh kebijaksanaan dan sebagainya. Kita akan belajar dan bertumbuh di dalam pengalaman tersebut dan mendorong orang lain melakukan yang sama. Amin, saudara-saudari. Dan yang ketiga yang boleh kita pelajari dan yang terakhir ialah memimpin dengan integriti tujuan. Maksud saya ialah memimpin dengan integriti
Maksudnya lebih daripada kita bersandar kepada Tuhan dan janji-janji firman Tuhan, itu adalah penting. Kita juga harus menyentuh hati mereka dengan integriti, dengan keterbukaan. Kadang-kadang di dalam krisis kita selalu menggunakan perkataan klise seperti Tuhan peduli atau semuanya di dalam tangan Tuhan dan sebagainya. Tetapi apa yang penting di dalam krisis ialah mereka mahu melihat hati kita. Mereka mahu melihat kita membantu mereka memahami dan discover tujuan mereka. Kita melibatkan diri kita, kita kotorkan tangan kita, get our hands dirty di dalam menyelesaikan masalah krisis kita. Kita tidak menjadi reaktif secara emosional, tetapi mempunyai kapasiti yang lebih untuk connect dengan orang lain di dalam krisis. Dan connection inilah yang dari hati ke hati, terutama sekali di dalam krisis. Di sini kita lihat, hanya apabila mereka melihat Yesus yang sebenarnya, barulah mereka menjemput Yesus naik ke perahu, kan saudara-saudari. Inilah panggilan Tuhan kita sebagai pemimpin. Kita memimpin dengan integriti. Jadi saudara-saudari, inilah peringatan kita sebagai seorang pemimpin. Kita mahu memimpin seperti Yesus. Dasar yang ketiga yang harus kita lakukan ialah mencari makna di dalam krisis. Kita harus memimpin dengan melibatkan orang. Kita harus memimpin dengan keyakinan. Dan kita harus memimpin dengan integriti tujuan. Amin saudara-saudari. Mari kita berdoa. Tuhan, dasar yang ketiga ialah untuk kami benar-benar memahami panggilan kami di dalam krisis. Kami memerlukan kebijaksanaan Tuhan. Kami memerlukan pertolongan Tuhan. Kami memerlukan keyakinan yang Tuhan berikan kepada kami. Kami memerlukan urapan Roh Kudus-Mu untuk kami melakukan yang terbaik untuk Tuhan. Hari ini kami serahkan diri kami ke tangan-Mu untuk di dalam kami memimpin di dalam krisis yang sekarang ini dan untuk krisis yang akan datang. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. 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 Terima kasih saudara-saudari. Sampai kita bertemu sekali lagi. Tuhan memberkati. Shalom.